Bila kita sama-sama bersyukur kehadiran ilahi, limpah kurnianya dapat kita berkumpul sama-sama dan berlumba sama-sama. InsyaAllah pada esok hari kita akan beraya di lokap dengan seluar persamaan 257. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. Selamat Hari Raya diucapkan kepada pelumba-pelumba trek. Kawasan pada perangkat kuda tinggi Johor diucapkan selamat datang kepada Fana. Rumah perangkat yang dimenangi oleh daripada bandar perangkat dengan harga RM200 akhirnya telah kecewa.